seperti yang Syamila terangkan tadi, kadang-kadang apa akan berlaku ialah pembida-pembida ini bila pinjaman itu tidak dapat disempurnakan ataupun tidak dapat diperoleh daripada mana-mana satu bank, maka berlakulah bank hopping. Yeah. So, apakah masalah yang timbul disebabkan oleh bank hopping ini, Syamila? Okay, so bank hopping is like bila you dah tidak dapat mendapat pinjaman daripada satu bank A, you akan pergi kepada bank B. So bila apabila bank A memberitahu seseorang yang kita tidak boleh memberi pinjaman di atas harta tanah ini, sudah 2 minggu, dia pergi bank B, dah lagi 2 minggu di sana, dia pergi bank C. 2 minggu. So, sudah 6 minggu. So, almost one and a half month, 1.5 bulan telah dibuang. Hilang. Untuk mendapat pinjaman ini. So, as I mentioned tadi, timing, jangka masa bagi pembelian auction is utmost important, is paling mustahak. So, timing is important. So, kalau kita langkah pertama kita, self-check kita. Kita dah tahu kita boleh mendapat pinjaman. And then, Syamila, step two, adakah bank akan memberi pinjaman kepada untuk meminjam, membiayai harta tanah tersebut. So, kalau itu pun tidak boleh, bank tidak mahu sebab developer digulung or blacklisted, then you have failed. So, basically, kalau you tidak membuat perkara langkah satu dan kedua terdahulu, then you pergi membida, memang akan jadi masalah lah. Thank you Sharon. So, ini bermaksud pinjaman perumahan ini perlu kita dapatkan pandangan daripada bank ini dan kita perlu faham benar risiko-risiko yang kemungkinan yang wujud di mana bank mungkin memang betul kita dah dapat green light daripada bank, kata okay, you memang layak untuk mendapat pinjaman RM100,000 atau RM200,000. Tetapi kita kena faham ada dua perkara di sini. Satu ialah berkenaan dengan kelayakan kita. Satu lagi pula ialah berkenaan dengan kelayakan hartanah tersebut. Adakah hartanah tersebut layak dibiayai menggunakan pinjaman bank? Dan bank pula selalunya akan kurangkan risiko mereka merujuk kepada kes-kes terdahulu di mana masalah-masalah yang mungkin pernah timbul dalam sesuatu projek tersebut. So, satu lagi yang kita boleh faham juga ialah mengapa pinjaman perlu diutamakan ataupun pembiayaan, cara-cara pembiayaan perlu dikenal pasti sebelum kita membida, adalah disebabkan peratus kelayakan kita. Ataupun adakah kita layak secara penuh, secara 90%, sebab pinjaman bank selalunya 90% dan bukan semua layak untuk 90%. Yang membeli rumah ketiga selalunya maksimum 70%. So, benda ini perlu kita faham kerana kita tak nampak benda ini.